video, I'm going to explain all the video settings on the Sony PS5 to help you understand them and arrive at the best settings for playing games and watching movies. Hello everyone, Vincent here from HDTV Test here. I have a Sony PS5 hooked up to an LG CX or C10 OLED currently, and I'm going to enter the screen and video submenu to explain all these settings here. And the first item is video output information, and this will tell us the resolution and also the color format that the PS5 is outputting from the HDMI port. So this LG CX or C10 is an HDMI 2.1 TV, so the resolution that is being output from the PS5 is currently 2160p at 60 Hz and also in RGB, which is essentially full 444 chroma. But there are a couple of important information missing from this screen, such as bit depth and also whether the video range is limited or full PC range. So what we're going to do is to summon the secret information bar from the LG CX C10, and you can see here that some of the information here matches up perfectly with the information given by the PS5 console. But more importantly, we can see that it is currently 12-bit in terms of the bit depth, which is an information that is not given by the video output information, and it is using 32 gigabits per second of HDMI 2.1 bandwidth. So what we're going to do is to keep this FreeSync information bar, or what I like to call the Easter egg menu, up, and we'll go through all these different items. So resolution is self-explanatory. You can select different resolutions of 720p, 1080i, 1080p, and 2160p. And the best is to just leave it on automatic. But if let's say you have a Pioneer Plasma from 2006 and you are only capped at a resolution of 720p, then you may want to select 720p. I mean, using a Pioneer Plasma to play PS5 games, that's probably more generation gap than between Joe Biden and millennials. So if I select 720p, what will happen is that the resolution will go to 720p, and you can see that because the resolution has dropped and the console doesn't need to use so much HDMI bandwidth to send the HDMI signal to the TV, the console is no longer using fixed rate link, which is the HDMI signaling method to send the signal to the TV. It is dropping down to the HDMI 2.0 method, which is TFDS, or Transition Minimized Differential Signaling. So let's switch it back to automatic because it looks a bit soft in my eyes. And what we're going to do next is to explain and explore the different options in the 4K video transfer rate. So automatic will be sending out full 444 chroma or RGB color format, whereas if you go to -1, you can see that the chroma setting has dropped down to 150 or 52. And so happens that once you drop it down, because again the TV is not having much bandwidth, so the console is dropping the method from as well, and then drop it down. V, guy named Max Jones needs help. He might disagree, but if you don't get to this stubborn dog first, he's as good as dead. Max is a media and a good friend of mine. Need you to bring him to me. If he puts up a fight, you're clear to his force. Like I said, you were using an HDMI cable that was giving you some problems in terms of exhibiting some sparkling on screen or flickering, or you are getting these blackouts. But that shouldn't be a problem if you are using an ultra high-speed HDMI cable which has been certified by the HDMI licensing administrator, such as these ones I'm using from Assassin currently. Again, I still haven't got around to posting a review, but the reason is because I don't think the review is really that needed, in the sense that
all these certified HDMI 2.1 cables, it's going to be guaranteed in terms of the 48 gigabits per second throughput. So as long as you buy one on Amazon, as long as you are sure that it is ultra high speed HDMI cable, you can option that will give you the highest cap. Sambil makan itu akan opsi satu istri box yang besar gila dalam sangkutan yang berapa? Tolong ya. Again, so hari ini kita nak review. Next, we go to HDR, and there are only two options here, automatic and off. And off obviously will shift off the HDR output from the console, but automatic is actually on almost all the time. By that I mean that let's say if you are actually playing an SDR game, the console will actually be converting it to HDR automatically, and sometimes this may not be desirable for quite a number of reasons actually. And in that picture, I think it has to run higher why converting SDR to HDR, as far as the games are concerned, is an idea, especially when it's all the time. So this is, I think, something that maybe we have to seriously consider changing the implementation of automatic. The console is currently forcing HDR output on almost every single app on the console itself, including Netflix, including Disney Plus. So let's say if you are watching an SDR program on Netflix, it will be force converted to HDR because this HDR setting is on. So I think this setting will be quite important for those of you who wish to enjoy creative content, whatever content you play. So let's say if you are watching an SDR show on Netflix, you want to watch it on SDR, you have to unfortunately go into the screen here to change this to off. Or let's say if you are playing an SDR game and you are getting a really bad washed out HDR image, come in here and switch HDR off. But if I have time, I may do a video showing the downsides of forcing HDR on essentially SDR content. And it is important to note that the 4K Ultra HD Blu-ray app is not subject to this. So SDR Blu-ray will still play through as SDR correctly using the 4K Blu-ray player app on the console. The next thing is adjust HDR, and this is actually to do with HDRG, or the HDR Interest Gaming Group calibration settings. So for those of you who are not aware, HDRG is a consortium of consumer electronic manufacturers who have come together to try and provide better HDR gameplay experience by aligning the HDR workflow from the game to the console to the TV. And before using the screen, it is very, very important to set your TV to enable HDRG, because that will disable all the code mapping on the TV. So on this LG CX310, you need to be in HDR game mode and then go into advanced controls, go into dynamic code mapping, and then select HDRG. You can see I've already selected it because I'm a stickler for accuracy. And the first screen is to set the maximum full frame code map luminance in the game itself. If you are watching an SDR program on Netflix, you will be force converted to HDR because this HDR setting is on. So I think this setting will be quite important for those of you who wish to enjoy creative intent, in whatever content you play.
So let's say if you are watching an SDR show on Netflix, you want to watch an SDR, you have to unfortunately go into the screen here to change this to off. Or let's say if you are playing an SDR game and you are getting a really bad washed out HDR image, come in here and switch HDR off. But if I have time, I may do a video showing the downsides of forcing HDR on essentially SDR content. And it is important to note that the 4K Ultra HD Blu-ray app, is not subject to this. So SDR Blu-ray will still play through as SDR correctly using the 4K Blu-ray player app on the console. The next thing is adjust HDR, and this is actually to do with HDRG or the HDR Interest Gaming Group television. Settings. So for those of you who are not a HDR player app option.
halo. Ya, saya tahu sekarang ni tidak sesuai dengan perkenalkan sistem cukai yang baru. Tapi saya nak sebut bahawa ada kelemahan pada sistem ini, kita terpaksa buat pembinaan. Saya setuju bahawa kita teruskan cukai yang ada sekarang. Mungkin sampai masanya kita akan perkenal GST. Tapi itu perbincangan kemudian. Tapi semasa semasa kerajaan tidak tunjuk juga, siapa nak menjawab? Adakah bukan Perdana Menteri? Adakah bukan ada direktur? Ada semua kumpulan PH bisa kita sebab sebagai PH bersama tugas lah. Jadi siapakah yang harus ambil tanggungjawab untuk menyelesaikan masalah 10 bilion ini? Rakyat, orang yang berduit sewajarnya dicukai, tak dicukai. Tapi kerajaan terus bagi penghormatan, tentera, polis, pemerintah awam. Sekarang ni siapa nak dijawab? Rakyat senang dibagi tahu satu kaedah bahawa mereka tak melakukan kesalahan. Cuma dia menghormat kepada rakyat Malaysia kerana tidak mengutip cukai selama 3 bilion. Sebab kena ingat 10 bilion. Dan kena ingat ini bukan duit keluarga kita. Ini adalah duit yang rakyat berhak untuk dapatkannya, tetapi kita tak. Jadi saya menyokong undang-undang ini dengan hebatnya untuk betulkan sistem sistem dan juga sistem yang kita tengok banyak berlubang. Jadi sekarang ni orang rakyat ingin bertanya, kalau GST kita kenakan 6%, tetapi sistem dengan service tax ni kita kenakan antara 10%, 5%, antara 15%, antara 15% sehingga 16%, iaitu 10% campur 5% ataupun 10% campur dengan 6%. Jadi rakyat nak tanya, kenapa SST ni cukainya tinggi tetapi kutipannya rendah? Kenapa GST dikenakan 6%, kutipannya tinggi? Rakyat yang nak tahu benda yang mudah ini supaya dipikirkan bersama kenapa jadi demikian rupa. Terima kasih, saya menyokong supaya dipercepatkan skor undang-undang keuangan ini untuk bolehkan kita balik kepada rakyat untuk memberi perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat, untuk memberi mereka bantuan sekolah, untuk memberi bantuan bagi mereka yang besar dengan COVID-19 dan juga mereka yang ada di pandemik. Saya itu lagi yang berhormat mungkin bendera yang lain yang saya ikut yang berhormat 3 minit. Terima kasih. Saya dulu ingin terhadap pindaan Akta Cukai Jualan 2018 dan undang-undang percukaian merupakan undang-undang penting kerana setiap keadaan berbeda kerana dia akan seperti dalam drafting undang-undang percukaian dan penting. Dan saya merujuk kepada pasal 2 yang bertujuan untuk intersection 17 akta ini. Dan terdapat satu perubahan dari segi perkiraan sales tax, iaitu sebelum ini kaedah masa depan future methods dan dalam cadangan dan gunakan sejarah historical methods. Dan seperti yang kita maklum bahawa future methods dikirakan plus 11 months. Historical methods 11 months pas kan. Jadi satu departure daripada jualan ini saya dapat mendapatkan kejelasan apakah pandangan daripada suicide dan bagaimana dengan syarikat baru yang tiada pindaan ini mempercepat Heard your interview way up. Started broadcasting the moment you dan saya juga ingin
If it wasn't finished, not like I bagikan would, isu at least pasal this would not 6 be church. di mana bahawa satu section baru Death yang would A be telah disertakan di probably mana dua pengarah custom yeah, I could give a shit too. But Regina lepas was hilang datang buat orang disampaikan pasal tangki dan apa kepada balik refund bagi itu tidaklah dibayar balik kepada pengarah dan itu adalah tapi saya rasa shall be refunded to the register manufacturer by the general customer. Shall be refunded dia itu satu perkataan yang mandatory untuk pengarah custom untuk kembalikan wang lebih banyak. Itu saya kekurangan daripada section ini ialah bahawa tiada tempoh masa yang ditetapkan. Kalau sebelum ini, kalau dia bahawa di bawah rejim GSA sebelum ini, rejim pencukai GST, ada satu time frame 14 hari telah dinyatakan dalam GST refund. Tetapi dalam sales tax refund ini tidak dinyatakan, hanya dinyatakan sampai shall be refunded. Dia mungkin 1 bulan, mungkin 12 bulan, mungkin 3 tahun dan lebih lama. Oleh itu, perundangan ini tidak menyatakan secara jelas, tidak memihak, tidak mempertimbangkan bisnes cash flow oleh syarikat-syarikat yang membayar sales tax. Saya lihat bahawa ada kepincangan, walaupun digunakan perkataan mandatory shall be refunded, tetapi tiada tempoh dinyatakan. Dan lebih dan tambahan 13.5A bracket 3 pula memberikan kuasa ketua pengarah custom untuk menggunakan pembayaran balik itu untuk dikreditkan kepada mana-mana tempat pencukai berikutnya atau seterusnya. Kuasa yang amat besar kepada ketua pengarah custom. Tiada tarikh refund, tetapi ketua pengarah custom boleh menggunakan kuasanya untuk menggunakan wang refund itu untuk dikreditkan kepada bahagian tempoh pencukai berikutnya. Saya rasa ini keseimbangan kuasa yang memihak terlalu besar kepada ketua pengarah custom. Saya ingin mendapat penjelasan daripada menteri dan saya rasa itulah soalan saya. Terima kasih. 3 minit. Saya sekarang menjemput yang menteri untuk jawab, yang lain saya minta menjelaskan. Yang berhormat Timbalan Menteri, saya bagi 10 minit. Tuan Yang Dipertua, terima kasih kepada ahli-ahli yang berhormat yang telah terlibat dalam perbahasan berkaitan dengan rang undang-undang cukai jualan pindaan 2020. Seperti mana yang ahli-ahli yang berhormat sedia maklum bahawa pengukuhan undang-undang cukai jualan ini adalah penting kerana ini akan dapat memberikan ruang yang lebih luas kepada KDRM untuk mendapatkan cukai yang lebih dan ini akan dapat memberikan kesan yang positif terhadap pembangunan negara kerana hasil-hasil ini tentulah ianya akan dapat disalurkan bagi maksud mengurus negara kita dan juga membangunkan negara kita. Ahli yang berhormat, di antara isu yang paling popular yang telah dibangkitkan oleh ahli yang berhormat ialah berkaitan dengan GST. Seperti mana yang kita sedia maklum bahawa GST telah pun dilaksanakan pada tahun 2018, pada tahun sebelum itu 2014, lepas tu pada 2018 ianya telah dimasukkan pada 1 bulan 9 2018 dan sudah tentulah ada pro and kontra, ada yang berpihak untuk mengatakan bahawa GST adalah lebih baik kerana ianya dapat memberikan pulangan hasil yang lebih tinggi kepada kerajaan, seperti mana semasa pelaksanaannya ianya telah dapat berikan pulangan hasil kepada kerajaan sebanyak 133 bilion dan dalam masa yang sama apabila SST dilaksanakan hasil tersebut telah pun berkurang, iaitu GST 44 bilion bagi setahun dan SST dalam lebih kurang 21 bilion. Pengurangan ini bagaimanapun
haruslah dilihat daripada kedua-dua perspektif. Pelaksanaan GST itu walaupun nampaknya meningkatkan hasil kepada kerajaan, tetapi dalam masa yang sama ianya juga mengurangkan disposable income kepada rakyat, kerana jumlah yang harus dibayar untuk cukai GST itu menyebabkan rakyat kehilangan disposable income. Dan manakala SST apabila ianya dilaksanakan, ianya telah memberikan kelegaan sedikit sebanyak kepada rakyat, kerana ianya dapat disposable income, dan dalam masa yang sama mereka juga kenaikan harga juga dapat dikawal dengan baik, kerana lazimnya seperti yang kita sedia maklum, SST adalah single tier tax, manakala GST adalah multi tier tax, iaitu melibatkan walaupun SST dikenakan 10%, GST 6%, tetapi apabila kita melihat kepada pelaksanaannya yang berdasarkan kepada multi tier tax, maka kos yang terpaksa dibayar adalah lebih tinggi. Oleh sebab itu, kalau kita juga melihat dari segi barang yang dikenakan cukai, dalam pelaksanaan GST, barangan yang dikenakan cukai itu adalah jauh lebih besar, iaitu lebih kurang 11,197 barangan, manakala SST hanyalah 6,405. Dan itu sebabnya kerajaan harus berhati-hati dan membuat kajian yang lebih terperinci sama ada ingin melaksanakan GST atau mengekalkan SST sedia ada dan menambah baik sistem untuk membolehkan ianya dapat menambahkan hasil kerajaan, tetapi dalam masa yang sama ianya tidak membebankan kepada rakyat. Oleh sebab itu saya ingin memberi keyakinan, memberi assurance kepada ahli yang berhormat, dan begitu juga ahli yang berhormat Subang misalnya, dan juga yang berhormat Tebrau, mereka ni bersetuju supaya GST dilaksanakan semula, tetapi dan telah mengemukakan cadangan-cadangan tertentu, tetapi apa yang kerajaan lakukan ialah untuk menilai semula cadangan-cadangan ini daripada semua pihak, kerana yang penting sekali akhirnya ianya akan dapat membantu meningkatkan pendapatan negara, tapi dalam masa yang sama tidak menjejaskan kepentingan rakyat. Saya katakan tadi, apabila GST dilaksanakan, mungkin satu pihak senang hati untuk bersetuju, tetapi satu pihak yang lain tidak setuju kerana ianya menjejaskan khususnya kesan-kesan sampingan seperti kenaikan harga barang yang berpunca daripada pelaksanaan GST, kerana sudah tentulah GST yang dilaksanakan itu rate yang dikenakan adalah jauh lebih tinggi, dan barangan yang dikenakan cukai GST juga adalah lebih banyak. Menteri boleh cerah sebab tadi Menteri ada sebut sistem GST itu dia multi-tier dan akibatnya adalah itu cukai dia akan bertambah, tapi itu adalah satu persefahaman yang salah. Sebagai seorang accountant saya boleh bagi tahu, walaupun dia multi-tier, tapi dia kena satu sistem input tax dengan output tax. Dia sepatutnya adalah satu consumer tax, ya, yang kena cukai punya adalah consumer yang terakhirnya. Yang sebelum tu, kalau A dia kenakan cukai GST kepada pelanggan dia B, ya, B dia jual kepada C itu output tax, tapi yang dia beri dari pembekal A itu jadi input tax. Jadi dia yang bayar kepada custom adalah yang kita kata terbagi, ya, di antara perbezaan di antara cukai
output tax dengan input tax. Jadi di akhirnya cukai itu hanya 6%, bukan seperti apa ala kata 10% bertambah 6% atau 6%. Kalau ada 3 peringkat, dia akan 6% tambah 3 kali. Tidak, dia hanya 6% dikenakan kepada consumer pada harga yang akhir. Yang mengapa saya kata itu lebih baik, kerana ini adalah sistem tiada siapa-siapa boleh melarikan diri dari membayar cukai. Ya, satu sistem yang yang kita memberi kemudahan kepada LHDN atau custom untuk mengkawal selia dengan baik supaya tak ada orang boleh menari dari pembayaran GST. Itu sebab di kalangan accountant memang sokong sistem GST berbanding dengan SST. Kerana SST dia tak boleh dikawal selia dengan baik. Terima kasih Yang Berhormat. Nampak sedikit Timbalan Menteri, sementara Timbalan Menteri dapat jawapan daripada pegawai di belakang kalau ada kenaikan harga wujud pada GST dibanding SST. Saya ingin memaklumkan satu kefahaman yang penting bahawa apabila SST diambil, dikilang dan diberi barang import 10%, 20%, 5%, apa yang berlaku kepada pengilang dan pengimport? Mereka tidak menyerap 10%, 20%, 5% itu. Mereka masukkan 10, 20, 5% itu dalam harga yang akhirnya pengguna kena bayar. Jadi ketika SST ini, kenaikan harga barang adalah lebih daripada 10, 20, 5% kerana berlaku cukai atas cukai. Saya kira kali ini memerlukan pengkajian yang lebih. Saya dan Puan Gita Brau boleh menjadi hajatan kuasa yang dibentuk oleh Menteri Kewangan memberikan sebanyak nasihat berdasarkan perkara yang berlaku. Dan untuk makluman yang kedua, saya mengambil PhD sekarang dalam GST, dalam bidang GST di UM. Jadi saya tahu GST jauh lebih baik daripada SST. Memang seorang pakaian persamaan yang betul. Yang Berhormat, ya, kedua-duanya telah mengungkapkan pendapat seperti mana yang saya katakan tadi bahawa perkara ini ada pro and cons. Cuma yang saya ingin nyatakan di sini bahawa GST adalah merupakan satu komprehensif consumer tax yang sudah tentulah ianya lebih dari segi kelulusan memang kita tidak dapat nafikan ianya adalah merupakan satu sistem yang lulus. Tapi dalam masa yang sama ada juga kelemahan-kelemahan. Mungkin pelaksanaan yang telah dilaksanakan sebelum ini ada perkara-perkara yang tidak begitu kemas dan menyebabkan ianya akhirnya telah gagal dan juga tidak dapat memenuhi kehendak rakyat sehingga rakyat menolaknya. Dan oleh sebab itu yang saya katakan tadi bahawa Yang Berhormat ada katakan tadi bahawa akhirnya sebenarnya hanya 6% yang dibayar. Itu pada teorinya memang begitu. Tetapi mereka-mereka yang dikenakan input tax itu pun mereka boleh mendapatkan refund, tetapi ada juga dispute dalam perkara tersebut yang sehingga menyebabkan perkara itu akhirnya ianya lebih kompleks. Pelaksanaan GST itu adalah lebih kompleks kerana ianya multi-tier dan berbanding SST. Tetapi yang penting sekali seperti mana yang saya katakan tadi bahawa apakah faedahnya kepada rakyat? Kalau rakyat dicukai, berarti mereka kehilangan disposable income yang banyak. Betul kita dapat hasil tambahan 20 lebih bilion
melalui pelaksanaan GST, tetapi rakyat akan kehilangan juga 20 lebih bilion disposable income. Perkara-perkara ini saya tidak menyokong GST ini dilaksanakan, malah ianya adalah merupakan satu kaedah yang perlu dikaji dengan lebih terperinci, kerana ianya akan dapat memberikan hasil kepada kerajaan. Kerana kalau sekiranya kita berterusan berhutang untuk melaksanakan pembangunan kita, khususnya melaksanakan projek-projek pembangunan melalui development expenditure yang kita laksanakan sekarang, ianya adalah merupakan sesuatu yang tidak baik dalam jangka panjang untuk ekonomi kita. Okey, saya teruskan Yang Berhormat. Yang Berhormat Berau juga ada meminta jelasan tentang hasil jualan tempatan dari import yang dikutip bagi tempoh 13 Disember 2020 ialah 15 bilion 289 827 685 ribu. Yang Berhormat Berau juga ada meminta jelasan berkaitan dengan pelaksanaan historical method seperti mana yang telah saya sebutkan di dalam akta ini. Ialah pengiraan ini adalah bertujuan untuk menentukan kaedah pengiraan nilai ambang atau threshold untuk membatalkan pendaftaran. Ini bagi memudahkan syarikat untuk memaklumkan kepada ketua pengarah bahawa nilai jualan syarikat bagi 12 bulan belakang tidak mencapai nilai ambang atau threshold 50%. Biasanya ada syarikat-syarikat yang memohon untuk membatalkan pendaftaran cukai jualan mereka. Oleh sebab itu, di dalam peruntukan baru ini, ianya menggunakan historical method berbanding sebelum ini. Tetapi bagi mereka-mereka yang tidak ada historical, mungkin mereka ini boleh dikecualikan. Tetapi kebiasaannya mereka ini adalah syarikat-syarikat yang telah menjalankan perniagaan dan memohon untuk berhenti sebagai pendaftar cukai jualan ataupun cukai jualan yang terdaftar. Dan oleh sebab itu kita menggunakan kaedah ini. Yang Berhormat Pontian ada membangkit tentang berlaku kebocoran. Ada penghilang tidak terdaftar, pemberikan petunjuk tidak dibuat secara rawak. Untuk makluman Yang Berhormat, tindakan pengauditan oleh KDRM akan dibuat dari masa ke semasa terhadap mereka-mereka yang terdaftar dengan yang terdaftar sebagai pembayar cukai jualan di KDRM, sama ada audit bijak ataupun melalui audit lapangan. Jawab 2 minit lagi ya. Berau juga ada bertanya tentang isu transportasi. Yang Berhormat Beruas menyatakan tentang hutang kerajaan tidak boleh bayar balik, ianya berat sebelah. Peruntukan ini adalah bertujuan untuk memberi kuasa kepada ketua pengarah untuk membuat offset amount bayaran balik refund dengan cukai yang perlu dibayar atau tax due dan payable atau oleh penghilang terdaftar bagi tempoh bercukai yang akan datang. Yang Berhormat Subang yang telah membangkitkan berkaitan cukai jualan tadi, dan Yang Berhormat Bukit Bendera, Yang Berhormat Arau, kenapa cukai GST rendah? Ini sudah saya jawab tadi. Yang Berhormat Bukit Bendera berkenaan pasal 2, kenapa ada perubahan kaedah menentukan nilai penjualan boleh bercukai. Untuk pengiraan ini bertujuan untuk menentukan kaedah pengiraan nilai ambang untuk membatalkan pendaftaran. Ini saya sudah jawab tadi. Yang Berhormat, yang mengapakah tidak ada tempo refund dibuat dalam masa 14 hari seperti mana yang telah dibuat dalam GST. Tiada tempo pulang balik yang ditetapkan di bawah Akta Cukai Jualan 2018. Bagaimanapun JKDM atau Custom sentiasa mengambil tindakan untuk mempercepatkan barang balik tersebut sekiranya dokumen tuntutan yang dikemukakan adalah lengkap dan teratur. Jadi itu saja Yang Berhormat. Saya ucapkan terima kasih di atas perkhidmatan Yang Berhormat dalam perbahasan. Terima kasih. Yang Berhormat, sekarang saya bukan masalah pada majlis, bukan masalahnya ialah orang yang lagi dibacakan nanti yang kedua sekarang. Yang Berhormat yang kedua yang
tidak, tidak. Kalau yang setuju, undang-undang dibacakan kajian kedua. Undang-undang bernama Suatu Akta untuk memindah Akta Cukai Jualan 2018. Pasal 1-13 jadi bahagian daripada rangkaian Ross. Saya mohon mencadangkan rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Masalahnya ialah bahawa rang undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Jadi yang setuju kata setuju, yang tidak kata tidak. Kita belum bahas ni. Saya bangun, kemudian saya suruh minta Ross, kalau bagi 2 minit saja. Kerana belum lulus, saya suruh bangun, minta penjelasan tentang pindaan kepada Seksyen 35A, sangat penting. Satu perkara perundangan. Terima kasih Datuk Timbalan Yang Di-Pertua. Datuk Yang Di-Pertua. Saya merujuk kepada pindaan yang dicadangkan, iaitu tambahan Seksyen 35A subkurungan 3. Dikatakan dengan izin, the Director General may withhold the whole or any part or any amount refundable under subsection 2 to be credited to any following or subsequent taxable period, and the Director General shall treat the amount credited as payment or part payment received from the registered manufacturer. Tadi saya sudah nyatakan, dengan peruntukan ini, tak ada masa ditetapkan di mana hutang kerajaan kepada pengkilang ini mesti dibayar. Satu masalah akan timbul, Datuk Yang Di-Pertua, ialah di bawah Government Proceedings Act. Tuntutan mana-mana pihak kepada kerajaan mesti dituntut dalam 3 tahun. Jadi kalau bilakah, when is this amount due to the manufacturer? Dari segi undang-undang, biasanya kalau terlebih bayar, mesti dibayar balik bila-bila masa. So it is payable anytime when a debt is due. Tapi kalau di sini, Director General kata tunggu tahun depan, mungkin ada keuntungan, kita tolak jumlah yang perlu dibayar. Dan kalau kilang itu 3 tahun berturut-turut dia tidak ada keuntungan, bolehkah hutang ini masih boleh ditutup ataupun taibah dengan izin? Jadi bagi saya, hutang kerajaan mesti dibayar. Kalau kerajaan lambat bayar, mesti campur bunga, faedah. Seperti yang kerajaan buat apabila kita lambat bayar kepada kerajaan, kita dikenakan denda dan macam-macam lagi kita kata hukuman. Jadi kalau boleh, pihak kerajaan mesti berlaku adil kepada taxpayer, manufacturer overpay you. Dan tadi sudah katakan, ikut undang-undang cukai ini, kalaupun silap dikira oleh pihak kerajaan, kita mesti bayar dulu. Kalau tidak, ada denda. Jadi berlaku adillah kepada pengkilang yang kerja kuat untuk negara dan juga untuk bayar cukai. Jadi boleh dapat penjelasan. Ada saya perhatikan tadi baru Taibah. Adakah selepas 3 tahun boleh lagi dituntut tak? Bawah Government Proceedings Act dikatakan hanya boleh tuntut dalam masa 3 tahun kalau kerajaan hutang kepada kita. Terima kasih Yang Berhormat. Berkaitan dengan overpaid sales tax yang di-offset untuk sales tax tahun kehadapan yang telah diberikan kuasa kepada pengarah KDRM untuk membawa ke hadapan dan memohon refund. Seperti mana yang kita sedia maklum bahawa sebelum ini memohon refund ini adalah mengambil proses yang sukar dan panjang. Oleh sebab itu, offset ini adalah sebenarnya bagi memudahkan semua pihak.
Contoh, kalau ada lebihan 10,000 pada tahun ini, maka ianya dibawa ke hadapan untuk mengurangkan sales tax bagi tahun hadapan. Itu saja sebenarnya kuasa yang ini diberikan kepada di dalam akta yang telah dipindah ini. Tetapi bagaimanapun ianya kalau sekiranya ada permohonan untuk mendapatkan refund for certain reason, perkara ini mungkin saya percaya dia boleh dipertimbangkan. Jadi bagaimanapun saya beri kepada Yang Berhormat jawapan yang lebih tepat secara bertulis ya. Okey, terima kasih. Pasal 1 hingga 17 jadi bahagian daripada undang-undang. Mohon mencadangkan rang undang-undang ini dimaktubkan kepada majlis sekarang. Rang undang-undang ini dimaktubkan kepada majlis sekarang. Jadi yang setuju maka ini dimaktubkan kepada majlis sekarang. Majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Yang dipertua, saya mohon memaklumkan bahawa suatu akta yang bernama Rang Undang-Undang Cukai Jualan Pindaan 2020 untuk meminda Akta Cukai Jualan 2018 telah dipertimbangkan dalam jawatan kuasa dan telah dipertunjukkan tanpa pindaan. Saya mohon mencadangkan iaitu Rang Undang-Undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Menyokong. Masalahnya ialah bahawa rang undang ini dibacakan kali yang ketiga dan disetujukan sekarang. Diluluskan sekarang. Ada yang bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak bersetuju, kata tidak. Dan suara maka rang undang ini dibacakan kali yang ketiga sekarang. Undang-undang bernama Pokok Akta untuk meminda Akta Cukai Jualan 2018. Dia 23/2020. Rang Undang-Undang Cukai Perkhidmatan Pindaan 2020. Bacaan kali yang kedua. Yang dipertua, saya mohon mencadangkan suatu akta untuk meminda Akta Cukai Perkhidmatan 2018 dibacakan kali kedua sekarang. Tuan Yang dipertua, Rang Undang-Undang Cukai Perkhidmatan Pindaan 2020 yang dicadangkan adalah merupakan pindaan susulan kepada pindaan yang telah dilaksanakan ke atas Akta Kastam 1967. Selain itu, pindaan ini juga dibuat bagi memperkemas pelaksanaan dan layanan cukai perkhidmatan, antaranya dengan menambah baik peruntukan berkaitan pemberhentian tanggungan untuk berdaftar, mewajibkan pemakluman sekiranya orang yang berdaftar tidak lagi memberikan perkhidmatan bercukai dan bagi apa-apa perkhidmatan bercukai yang telah didaftarkan, dan pindaan bagi membolehkan pulangan balik kepada orang kena cukai dibuat secara potongan melalui penyata. Tuan Yang dipertua, saya mohon untuk menguraikan setiap pasal dalam rang undang-undang ini. Rang undang-undang ini mempunyai 21 pasal seperti berikut. Pasal 1 mengandungi tajuk ringkas dan tarikh pembunuhan sesuatu akta yang dicadangkan. Pasal 2 bertujuan meminda Seksyen 2 untuk mengadakan peruntukan bagi tarikh baharu bagi barang dan pengangkut. Pasal ini turut bertujuan untuk meminda tarikh Foreign Service Provider dalam teks bahasa Inggeris untuk menjadikan selaras dengan teks bahasa kebangsaan. Pasal 3 bertujuan untuk meminda Seksyen 18 bagi memperuntukkan bahawa kaedah untuk menentukan nilai perkhidmatan bercukai bagi mana-mana orang berdaftar yang telah berhenti bertanggungan untuk berdaftar adalah pada bulan ini dan 11 bulan
baik sebelum bulan itu, iaitu kaedah sejarah, historical method. Pasal 4 bertujuan untuk meminda peringkat 19 bracket 1 bracket A untuk menjelaskan bahawa mana-mana orang terdaftar di bawah Seksyen 13 atau 14 yang berhenti menjalankan perniagaan yang memberikan apa-apa perkhidmatan bercukai untuk beritahu ketua pengarah kastam secara bertulis dalam tempoh 30 hari dari tarikh pemberhentian itu. Pasal 5 bertujuan untuk memasukkan seksyen baru 20A untuk mengadakan peruntukan bagi perubahan pendaftaran dan butir-butir pendaftaran orang terdaftar dan tarikh kuasa perubahan itu. Pasal 6, 7 dan 8 adalah bertujuan meminda subsection 27 bracket 1 peringkat 31 bracket 1 bracket B dan subsection 32 bracket 2 masing-masing sebagai pindahan berbangkit dalam penomboran semula dalam Akta Cukai Perkhidmatan Pindahan 2019. Pasal 9 bertujuan memasukkan seksyen baru 34A bagi membolehkan ketua pengarah kastam mengarahkan mana-mana orang berdaftar untuk memotong jumlah pembayaran balik dari jumlah cukai perkhidmatan yang perlu dibayar di bawah peringkat 34 bracket 3 bracket B atau di bawah seksyen 23 dan 39 dengan jumlah cukai yang kena dibayar daripada penyatanya di bawah seksyen 26. Kiranya terdapat baki ke atas amount pembayaran balik, baki tersebut telah dibayar balik kepada orang berdaftar. Ketua pengarah kastam boleh memegang keseluruhan atau sebahagian amount yang boleh dibayar balik sebagai kredit untuk bayaran cukai di masa hadapan. Pasal 10 bertujuan meminda seksyen 40 untuk meluaskan pemakaian seksyen ini kepada orang berdaftar asing berhubungan dengan kreditan cukai perkhidmatan surcharge yang teraku atau penalty, fee atau wang lain kena dibayar. Pasal 11 bertujuan memotong seksyen 56A bahagian 7 9 Akta 807 dan memasukkan sebagai seksyen baru 63B bahagian 8. Pasal 12 bertujuan memasukkan subsection 4A di bawah seksyen 56A bahagian 9A untuk memberikan ketua pengarah kastam kuasa atau permohonan untuk meluluskan cukai perkhidmatan berkenaan dengan perkhidmatan digital yang diberikan oleh berdaftar asing menjadi genap masa pada masa invoice itu dikeluarkan. Pasal 13 bertujuan untuk memastikan seksyen baru 56GA untuk membenarkan orang berdaftar asing itu membuat potongan atau tambahan cukai perkhidmatan dalam penyatanya jika nota kredit dan nota debit dikeluarkan di bawah hal keadaan dan syarat yang ditetapkan. Pasal 14 bertujuan memasukkan subsection baru bracket 4A di dalam seksyen 56H untuk menghendaki orang berdaftar asing yang berhenti daripada pertanggungan untuk didaftarkan di bawah seksyen 56D untuk mengemukakan pernyataan kepada ketua pengarah kastam. Pasal 15 bertujuan untuk meminda seksyen 62 untuk beri pegawai cukai perkhidmatan yang hak kuasa untuk membuat penyitaan di mana-mana premis. Pindaan ini juga dibuat bagi meluaskan pemakaian seksyen ini kepada penyitaan mana-mana penyitaan apa-apa barang, dokumen, artikel atau benda bagi semua kandungan apa-apa pengangkut yang di dalamnya barang, dokumen, artikel atau benda itu dijumpai. Pasal 16 bertujuan untuk masukkan seksyen baru iaitu seksyen 62A bagi memberi pegawai cukai perkhidmatan yang hak kuasa untuk mengelak atau tusil barang-barang, dokumen, artikel atau benda atau tempat premis bekas muatan, bungkusan atau pengangkut yang di dalamnya barang, dokumen, artikel atau benda itu dijumpai. Pasal 17 bertujuan memasukkan seksyen baru iaitu 63 bagi memperuntukkan kuasa kepada pegawai cukai perkhidmatan yang hak mempunyai segala kuasa sebagai pegawai polis berpangkat korporal dan lebih rendah dan kuasa seorang pegawai penjara berpangkat sarjan dan lebih rendah di bawah Akta Penjara 1995 apabila membawa dan menjaga orang dalam tahanan. Pasal ini juga bertujuan memberikan kuasa seorang penjaga balai polis
kepada seorang pegawai cukai perkhidmatan yang di mana pegawai cukai perkhidmatan tersebut taklah disifatkan sebagai balai polis. Pasal ini juga bertujuan untuk memasukkan Seksyen 56 yang telah dipotong sebagai Seksyen baru 63B. Pasal 18 bertujuan untuk memasukkan Seksyen baru 65A untuk mengadakan peruntukan bagi pemberi percayaan keterangan ejen provokasi dan pemberi penerimaan sebagai keterangan apa-apa kenyataan yang diberi kepada ejen provokasi oleh seorang yang kemudiannya dipertuduh atas sesuatu kesalahan. Pasal 19 bertujuan untuk memasukkan Seksyen baru 73A untuk menjadikannya satu kesalahan mana-mana orang yang mendapatkan pemotongan cukai secara tidak wajar. Pasal 20 bertujuan untuk memindal Seksyen 82 untuk menghendaki likuidasi atau liquidator suatu syarikat yang bertanggungan ke atas cukai perkhidmatan yang genap masa dan kena dibayar untuk memberikan notis pengurungan syarikat kepada Ketua Pengarah Kastam. Pasal 21 bertujuan untuk meminda Seksyen 83 untuk menghendaki penerima bagi harta mana-mana orang yang bertanggungan ke atas apa-apa cukai perkhidmatan yang genap masa dan kena dibayar yang dilantik untuk memberikan notis mengenai pelantikan itu kepada Ketua Pengarah Kastam. Penerima juga hendaklah sebelum melupuskan apa-apa aset, orang itu mengenapikan sejumlah wang daripada aset sebagai mencukupi untuk mengadakan peruntukan bagi membayar cukai perkhidmatan ke atas perkhidmatan bercukai yang diberikan atau perkhidmatan bercukai diimport yang diperolehi yang menjadi genap masa dan kena dibayar. Selanjutnya, pasal-pasal lain yang tidak dinyatakan secara spesifik adalah merupakan tindakan kecil atau consequential in nature. Oleh Ketua, saya mohon ucapkan. Dukung, terima kasih. Saya Datuk Yang Di-Ketua. Yang Di-Ketua, saya ingin menyertai dalam pembahasan Undang-Undang meminda Akta Cukai Perkhidmatan tahun 2018 dan secara dasarnya Datuk Yang Di-Ketua, apa yang saya dengar, baca dari berita dan juga mendengar daripada penjelasan daripada Timbalan Menteri Kewangan tadi berkenaan dengan perbincangan untuk menghidupkan semula cukai GST. Dan saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengingatkan pihak kerajaan bahawa cukai GST bukan sesuatu cara yang betul untuk meningkatkan hasil rakyat di luar sana masih sengsara. Dan sekiranya kita berbandingkan impact GST dan SST, apa yang saya dapat dari jawapan dari Parlimen adalah semasa dalam zaman pelaksanaan SST, indeks harga berguna telah pun dinormaliskan pada kadar 1.4 hingga 1.5% pada tahun 2019. Dan kadar inflasi pula pada tahun 2019 adalah lebih kurang pada kadar 0.7%, iaitu purata kadar inflasi, berbanding dengan tahun 2016 2.09%, dan tahun 2017 masa pelaksanaan GST 3.87%. Maka adalah jelas bahawa SST ini adalah amat penting untuk memastikan bahawa rakyat di luar sana tidak akan berasa tertekan dan tidak akan sengsara akibat daripada tindakan-tindakan ataupun polisi-polisi daripada kerajaan. Memang tidak dinafikan bahawa penurunan pelaksanaan SST akan menyebabkan penurunan kutipan hasil, tetapi sekiranya pengurusan kewangan boleh diperbaiki, maka kita boleh memastikan hasil yang dikutip itu boleh digunakan dengan sebaiknya. Dan saya memberikan dua cadangan di sini, Datuk Yang Di-Ketua, untuk memperbaiki bagaimana kita boleh mengoptimalkan hasil yang dikutip. Nombor satu, kita hendak memperbaiki
cara perolehan kerajaan dan untuk memastikan bahawanya dilaksanakan dengan lebih telus dan terbuka. Ini termasuk proses guntingan terus yang dilaksanakan haruslah dikurangkan dan sekiranya perlu dilaksanakan secara dengan ketat dan memastikan peruntukan yang ketat. Dan saya boleh nampak dalam laporan Ketua Audit Negara yang telah pun dibentangkan setiap kali kita ada sidang parlimen, kita nampak apabila kontraktor-kontraktor yang dilantik secara rutinan terus, ada banyak yang menimbulkan masalah tidak siap, masalah lambat dan sebagainya. Nombor dua adalah berkenaan dengan isu surat sokongan. Saya berasa bahawa sudah sampailah masa untuk pihak kerajaan memastikan bahawa surat sokongan tidak lagi digunakan dan dikeluarkan oleh mana-mana menteri ataupun mana-mana pejabat pentadbiran tertinggi. Ini juga yang tertera dalam National Anti-Corruption Plan tahun 2019 hingga 2023 yang menyatakan bahawa dengan izin to prohibit members of administration from issuing any supporting letter for any projects and application. Ini adalah amat penting. Poin yang terakhir adalah cadangan saya terakhir nombor 3 adalah berkenaan dengan pengurusan kontrak. Dan kita sememangnya sekiranya hasil adalah tidak cukup, sekiranya kita boleh mengurangkan ketirisan dalam pengurusan kontrak, maka ia akan merupakan satu penjimatan dan juga boleh membantu untuk mengukuhkan status kewangan negara. Saya bagi dua contoh di sini, yang mana nombor satu, dalam laporan Ketua Audit Negara yang baru dibentangkan untuk Prima sahaja, projek Prima yang mana Ketua Audit Negara mendapati faedah atas kelewatan berjumlah 53 juta ringgit telah pun dituntut oleh kontraktor dan ini merupakan akibat daripada kelalaian daripada dalam pengurusan kontrak. Yang kedua termasuk berkenaan dengan perolehan 6 buah kapal peronda generasi kedua Literal Combat Ship, denda lewat sejumlah 116 juta ringgit tidak dikenakan ke atas syarikat. So sekiranya pengurusan kontrak ini boleh dilaksanakan dengan lebih teliti, dengan lebih baik, maka tidak perlulah kita untuk mencari hasil yang lebih banyak yang mana akan menekan kepada kehidupan rakyat. So dengan itu saya menghabiskan perbahasan saya dengan ketiga-tiga cadangan tersebut. Sekali lagi terima kasih kepada pihak patut yang diperlukan. Sekian, terima kasih. Sebelum kita teruskan, silakan yang berhormat Pontian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang kita bincang ialah SST. Tadi kita bincang sales tax, sekarang kita bincang services tax. Sales tax 20%, 5%. Service tax ini 6%. 6% ini Datuk Speaker, dia sama aja dengan GST. GST 6%, service tax 6%. Kalau kita pergi ke restoran-restoran besar dan restoran franchise misalnya dan hotel-hotel, di bil itu akan ditulis cukai perkhidmatan 6% atau service tax 6%. Lantas orang yang menerima resit itu, dia kata, bukan GST dah dimasuk, kenapa ada lagi 6%? Ini ada satu teguran di kalangan rakyat mengenai service tax. Service tax ini jumlahnya sama dengan GST. Apapun service tax dalam SST ini tidak ada input tax credit. Dan apabila dia tidak ada input tax credit, dia tidak boleh membantu untuk mengurangkan kos perniagaan. Itu keburukan service tax yang boleh saya nyatakan di sini. Jadi saya ingin bertanya, cukai perkhidmatan digital yang ada dalam rancangan undang-undang ini berapa kutipan dan digital platform manakah yang dikenakan cukai? Adakah hanya Netflix dan segala apa yang kita lihat di kaca TV itu yang dikenakan cukai? Bagaimana tentang digital provider yang lain? Adakah ia juga dikenakan cukai SSD? Mungkin selepas ini apabila kita Google macam-macam menggunakan handphone kita ataupun laptop kita, ada bayaran-bayaran tertentu yang kita tidak perasan. Satu lagi, Datuk Speaker, ada satu lagi yang berkaitan dengan servis ini. Yang kita cerita ni, service tax. Ada satu lagi yang mengelirukan.
dan lebih tinggi dia punya percentage, iaitu service charge. Service charge ini 10% ke 5%, 5 ke 15% hingga 20%. Tetapi kelihatan service provider seperti hotel dan restoran menggunakan 10%. Kali ini adalah untuk menggantikan tips kepada pekerja. Walau bagaimanapun, kadang-kadang majikan dia tak bagi bon pada pekerja yang 10% itu. Ini adalah satu kesilapan yang berlaku, dan saya harap Kementerian Kewangan dengan juga Kementerian Perdagangan Dalam Negeri kalau pengguna mestilah memastikan kalau nak digunakan service charge, bukan service tax, service charge 10%, dia hendaklah dipastikan diberi pada pekerja. Satu lagi, kita tahu bahawa bila GST dimansuh, satu cukai itu diganti dengan 6 cukai baru. Pertama cukai jualan, yang kedua cukai perkhidmatan, yang ketiga cukai digital, yang keempat cukai pelepasan, yang kelima cukai petak, yang keenam cukai soda, CGST dinaikkan, duty stamp dinaikkan, cukai PBT dinaikkan. Jadi kalau Perdana Menteri tadi sebut wujud SST memberikan kelegaan disposable income, itu tidak betul, kerana dia diganti dengan 9 perkara baru walaupun dibuang satu. Terima kasih Datuk Speaker. Dan yang berhormat bulan 10 minit, waktu yang berhormat malam. Terima kasih Ketua. Apa yang kita bincangkan hari ini, cukai jualan, cukai perkhidmatan ni sebenarnya sebahagian dari kerangka besar, iaitu dasar fiskal kita, iaitu penggunaan cukai dan juga perbelanjaan untuk mengakhiri ekonomi negara. Jadi saya mungkin berbeza pendapat lah mengatakan GST tidak ada kena-mengena. Kali pertama saya menulis tentang GST ialah pada tahun 2009. Pada waktu itu saya nyatakan bahawa kejayaan GST ini bergantung kepada cara kita mengendalikannya. Dan kita harus menerima hakikat bahawa rakyat memberi respon yang sangat negatif sehingga menolak kerajaan yang lama, kerana kita tahu telah ditunjukkan di Dewan ini bahawa ulangan balik cukai GST tidak diberi sehingga hampir 20 bilion daripada tempoh 2015 hingga 2018. Jadi alasan-alasan ini pun telah dijawab oleh Timbalan Menteri dalam jawapan masa kita berbahas tentang cukai jualan sebelum ini. Dan perbezaan sebenarnya cukai SST dan GST sebenarnya hanyalah sekitar lebih kurang dalam 9 bilion kalau kita mengambil kira ulangan balik yang sepatutnya diberikan kepada rakyat. Apabila GST gagal, ia memberi kesan kepada cash flow peniaga, harga barang naik, harga dipindahkan kepada pengguna. Sebab itu rakyat menolak GST, dan kita mesti menerima hakikat bahawa walaupun kita mengaku bahawa sistem GST ini baik, dan saya sentiasa mempertahankan GST ini baik sebelum pilihan raya, selepas pilihan raya, malah di Dewan ini juga, tapi kita mesti membezakan kesannya dan juga apakah nilai di dalam sebuah sistem cukai yang mesti kita perbaiki. Dan saya bersetuju bila Kementerian mahu melaksanakan perubahan-perubahan ini. Saya cuma ingin bertanya tentang berapakah oleh kerana ini kedudukan broad base untuk menampung perbelanjaan kerajaan, berapakah jumlah pembayar cukai mengikut tahap-tahap bayaran cukai yang ada sekarang ni. Sebab kita tahu sebelum ni hanya jumlah pembayar cukai tertinggi ni hanya lebih kurang dalam 11% sahaja. Jadi adakah perbelanjaan negara ni akan terbeban kepada hanya kelompok ini? Jadi apakah langkah kerajaan untuk memastikan pembayar cukai ni dia semakin broad base? Dan kedua ialah kita tahu dalam negara kita ni banyak yayasan yang diberikan pengucuran cukai, dan sebagai yayasan ni sudah tentulah termasuk yang mana yang didakwa di mahkamah. Jadi saya nak tahu berapa banyakkah institusi yang diberikan pengucuran cukai ini, apakah alasan-alasan mereka ini layak diberikan pengucuran cukai, dan berapakah banyak tuntutan yang yayasan-yayasan ini telah buat kepada kerajaan pengucuran cukai tahunan. Dan saya fikir kerajaan patut tampil semula semua institusi, tak kira lah badan sukan ke, yayasan kebajikan ke, kerana saya tengok ada juga banyak yang tidak membuat laporan yang proper. Dan sebelum ini saya telah bangkitkan misalnya yayasan kebajikan haiwan, kita tidak tahu apakah aktiviti mereka dapat pengucuran cukai, apa mereka lanjutkan. Dan saya juga nak tanya tentang model lama perniagaan. Sekarang ni ramai orang telah beralih kepada perniagaan atas talian di media sosial dan sebagainya. Jadi sebahagian duit negara kita ni keluar kerana platform-platform ini didaftarkan di luar negara. Jadi apakah langkah yang kerajaan akan laksanakan untuk memastikan aliran perbelanjaan rakyat kita melalui pengujian di platform-platform ini akhirnya memberi manfaat kepada negara, dan berapakah kutipan yang dibawa oleh kerajaan dalam inisiatif yang diambil sebelum ini. Dan yang terakhir yang saya nak bangkitkan ialah tentang remittance. Kita hari ini banyak pekerja asing dari setiap bulan mereka ini menghantar wang balik ke pelbagai negara lah yang mana daripada asal mereka. Berapakah jumlah remittance yang telah dihantar ke luar negara, dan berapakah kutipan daripada perkhidmatan remittance yang kita kutip daripada pilihan wang
luar negara ini. Saya yang saya nak bangkitkan. Betul, sekian. Tuan Di betul. Betul dia betul. Saya memang faham kerajaan perlukan pendapatan dan biasanya kerajaan dapat melalui cukai. Tapi saya berharap pihak kerajaan dapat menukar sikap bagaimana kita nak dapat revenue yang lebih dan boleh belajar daripada Singapura. Atau yang lebih betul, apabila mana-mana cukai jadi cukai dikenakan seperti cukai perkhidmatan, dia akan menambah kos perniagaan dan kita akan jadi lebih tidak begitu kompetitif. Atau yang lebih betul, saya difahamkan secara am di Singapura cukai korporat dia hanya 18%. Tetapi mana-mana perniagaan yang berpengkalan di Singapura tapi berniaga di luar Singapura, cukai pendapatannya hanya 9% saja kalau dia mengaji orang-orang tempatan dengan kota yang ada. Kalau tidak memenuhi kota mengaji orang-orang tempatan dengan gaji yang lebih lumayan, dia akan mengenakan cukai 11% saja. Dan satu contoh yang berlaku baru-baru ini, di mana sebuah syarikat bursa saham Kuala Lumpur yang berpengkalan di Ipoh telah membeli tanah berpuluh ribu ekar tanah di Indonesia daripada agensi kerajaan negeri Perak, tetapi syarikat yang digunakan oleh syarikat bursa saham Kuala Lumpur ini menggunakan syarikatnya di Singapura. Mesti ada sebabnya. Jadi kalau orang Perak beli dari orang Perak atau orang Malaysia beli daripada orang Malaysia sesuatu perniagaan di luar Malaysia, tetapi mereka berpengkalan di Singapura atau Hong Kong kerana cukai dia memang rendah. Jadi harapan saya ialah kerajaan carilah jalan untuk dapat pendapatan lebih dengan menggalakkan lebih banyak syarikat berpengkalan di Malaysia daripada senantiasa cuba mengenakan cukai ke atas rakyat sendiri. Terima kasih. Tadi dalam ucapan saya tadi itu, saya dah cakap dengan untuk cukai perkhidmatan. Itu bila saya sebut perkara 73A tadi ialah cukai perkhidmatan. Maka dengan itu, anak menteri tak jawab tadi. Saya ambil balik ucapan saya tadi, masuk ke ucapan sekarang. Dan kalau Yang Amat tak jawab juga, jadi Yang Amat masih ada rekod tentang apa yang saya masukkan tadi di bawah cukai jualan, cukai perkhidmatan. Cuma saya nak ulang balik sekali lagi, iaitu berhubung dengan apa yang Pontian sebut, dia orang confuse. Orang confuse tu, kita nak bagi penjelasan secara detail, orang tak nak dengar. Tapi orang nak tahu kenapa cukai perkhidmatan 6% yang sama dengan GST tak masuk di cukai jualan, tiba-tiba kurang. Pontian jawab, tapi Pontian jawab dia bukan kerajaan lagi. Jadi saya minta Yang Muhammad jawab dulu supaya rakyat tahu bahawa inilah kemasalahan yang kita hadapi, di mana cukai jualan dan juga cukai perkhidmatan ini di bawah SST sebenarnya menimbulkan masalah. Tapi ini bukan masa untuk kita memperkenalkan GST. Tetapi sebenarnya GST adalah sistem yang terbaik. Jadi saya tanya kepada Yang Berhormat, dalam dunia ini, dulu kita ada 136 negara yang melaksanakan GST. Cuma tinggal lebih kurang 5 ke 6 negara saja yang tak laksanakan GST, mengamalkan sistem SST. Saya tanya sekarang ini, berapa negara lagi yang masih mengamalkan SST ini dibanding GST? Tapi bukan nak laksanakan sekarang, kita nak laksanakan kemudian. Maka sekarang biarlah perkara pertama biarlah menghadapi COVID-19. Dan dia tahu tadi Menteri Kewangan telah pun menunjukkan sikap yang luar biasa kepada pihak pemangkang minta dia berluluskan pertama-tama. Padahal katanya pasal PH lagi patut dijelaskan. Katanya pasal Perry. Kalau PH kata diluluskan peruntukan, Perry tak rosak. Sekarang Perry sudah 2 tahun. Perry yang rosak. Nak cari
alat ganti yang cukup susah. Tetapi Menteri Kewangan dengan rela hati menyetujukan permohonan. Sebagai permohonan diminta oleh MCA yang minta sebenarnya. Ini DAP cuma tolong tambahkan. MCA dah telah sibukkan kendali dan mereka cuma tolong percepatkan. Jadi saya cakap ni sebenarnya mengikut tag. Contohnya macam jelutung. Kita cakap tajuk live, dia bangkit-bangkit, jolo, one diri, wajero. Seolah macam itu mimpinya sampai bila-bila. Kita cakap tajuk apa pun, dia akan bangun. Padahal dia seorang peguam yang tahu bahawa memang terkeluar tajuk. Segala sekurang-kurangnya saya masih bawa tajuk. Iaitu menyetujukan jalanan Kementerian Kewangan tadi. Cuma saya bawah 73A ni, saya nak tanya, kenapa ianya diperkenalkan? Dan 73A ini kenapa diperkenalkan? Kerana ianya akan merupakan beban tambahan kepada pembayar cukai. Tetapi kalau sekiranya itu wajar diperkenalkan, dia orang kena cerita kenapa 73A ini dibuat pembinaan. Jadi saya menyokong undang-undang ini dan meminta dalam sama seperti semua pihak bahawa kerajaan telah membuat yang terbaik untuk rakyat. Terima kasih Yang Berhormat. Silakan Yang Berhormat. Terima kasih ahli-ahli yang berhormat yang telah terlibat dalam perbahasan bagi pemerintah undang-undang Akta Cukai Perkhidmatan Pindaan 2020 yang telah pun berlangsung sebentar tadi. Sebenarnya banyak daripada pindahan-pindahan ini adalah bersifat konsekuensial daripada akta ibu, iaitu akta kastam, dan ianya adalah untuk menyelaraskan akta-akta ini dapat diselaraskan dan juga dapat dilaksanakan dengan lebih berkesan. Ahli yang berhormat ada membangkit beberapa isu yang saya nak jawab dulu arau, mungkin sebab arau tadi dah ada di sini yang sebenarnya yang saya dah telah jawab tadi pun, bahawa GST, kenapa kadar cukai GST rendah, namun kutipan lebih rendah daripada SST, ataupun yang rumah kerja yang sudah mengatakan tadi, kadar SST bagi cukai perkhidmatan 6%, bagi cukai GST 6%. Jadi kenapa, apa bezanya? Dan untuk makluman yang berhormat, cukai yang dikenakan bagi GST adalah yang sudah adalah berbagai peringkat dan dikenakan ke atas semua barang dan perkhidmatan yang bersifat value added, dan manakala cukai jualan hanya dikenakan secara seperingkat oleh penilang dan pengimport ke atas barang-barang tertentu sahaja. Yang berhormat, Ipoh Timur ada membangkitkan tadi meminta supaya GST, menghidupkan semula GST adalah bukan cara yang betul, dan beliau ada mencadangkan beberapa pandangan bagaimana kerajaan itu dengan baik, iaitu misalnya tidak menggalakkan projek-projek runding terus yang masih lagi mengikut beliau. Sebenarnya projek-projek runding terus ini adalah terbatas kepada sektor-sektor tertentu, seperti mana saya pernah jelaskan di Dewan Yang Mulia lagi, iaitu hanya kepada contohnya projek-projek keselamatan yang melibatkan keselamatan, single supplier, dan beberapa kriteria yang lain. Memang kerajaan telah pun memberikan perhatian terhadap perkara ini, dan kita pun memang berhasrat untuk memastikan supaya setiap perbelanjaan kerajaan adalah dalam keadaan yang berhemat. Sebab itu kita juga kerajaan telah menubuhkan Jabatan Integriti yang sudah tentu adalah bertujuan bagi memastikan bahawa pelaksanaan kaedah-kaedah perolehan kerajaan dan kaedah-kaedah yang lain akan dapat mematuhi protokol-protokol integriti seperti mana yang telah ditetapkan, yang akan ditambah baik dari masa ke semasa. Saya mengucapkan terima kasih kepada Ipoh Timur di atas cadangan-cadangan tersebut. Memang kerajaan ini begitu determin untuk memastikan bahawa setiap perbelanjaan wang kerajaan itu dapat dibelanjakan dengan baik dan dapat memenuhi
kehendak dan kepentingan rakyat di negara ini. Yang berhormat Bertian ada meminta menyoal tentang kutipan Digital Service Tax. Setakat ini 11 Disember 2020 hasil kutipan cukai perkhidmatan digital adalah 427,647,643.51 sen, iaitu cukai yang dikenakan kepada service provider, digital service provider yang beroperasi di negara ini. Ianya melibatkan banyak. Ini adalah merupakan satu hasil baru yang akibat perkembangan daripada perkembangan multimedia dan juga IT, dan ini memberikan pulangan yang baik kepada masa depan ekonomi negara kita, kerana banyak servis provider daripada luar negara ini juga menjual perkhidmatan mereka di Malaysia, dan mereka ini akan dikenakan cukai, dan ini adalah merupakan hasil dari kerajaan. Yang berhormat Kana ada membangkitkan berapakah jumlah pembayar cukai, mengikut tahap pembayar cukai yang ada setakat ini. GST dulu ialah lebih daripada 567,000 orang yang berdaftar, dan cukai jualan 19,636, dan cukai perkhidmatan 46,134 orang berdaftar. Dan apakah langkah-langkah kerajaan memastikan aliran wang tunai keluar negara dapat dimanfaatkan oleh rakyat? Kenakan cukai perkhidmatan ke atas perkhidmatan digital yang disediakan oleh foreign service provider, termasuk kepada penyedia digital platform yang telah mencapai nilai ambang atau threshold 500,000. Berapakah jumlah remittance dihantar oleh pekerja asing keluar negara? Perkara ini adalah tidak dalam bidang kuasa JKDM, ianya tidak berkait dengan undang-undang ini. Yang berhormat Arau menyatakan bahawa 190 negara telah mengamalkan GST. Kenapa berapa negara lain belum mengamalkannya? 190 negara, ini hanya 41 negara yang masih belum mengamalkan sistem perkiraan GST ini. Menteri, boleh saya jelas sikit? Ya. Tadi jawapan Timbalan Menteri bahawa remittance yang maksudnya yang dihantar, duit yang dihantar keluar oleh pekerja asing tidak termasuk dalam harta perkhidmatan. Saya agak ragu sikit dengan jawapan ini, kerana saya percaya kita mengenakan charge-charge tertentu untuk setiap hantaran wang keluar daripada negara. Dan nanti saya tanyakan soalan ini. Kalau saya akan dapatkan usahaan dari Perdana Menteri jumlah bersih yang dikutip dari tahun 2016 hingga 2018. Tadi ada dinyatakan adalah lebih kurang 133 bilion. Tetapi dalam satu jawapan bertulis daripada kerajaan yang diberikan kepada saya, jumlahnya adalah 105 bilion sahaja. Boleh dapatkan perpisahan. Nanti saya bagi the exact. Mungkin ada perbezaan di antara kita dari segi duration itu. Nanti saya bagi yang the exact. Menteri, tapi yang saya dibekalkan sepanjang itu 133,1 bilion. Bagaimanapun mungkin saya boleh sampaikan kepada Mas Menteri, itu jawapan yang saya terima. Hasil bersih 133,1 bilion, refund 67,8 bilion. Jadi kalau kita campur hasil keseluruhan ialah 133,1 campur 67,8 bilion. Tetapi 67,8 bilion kita refund bagi pada syarikat balik. Syarikat juga adalah rakyat, syarikat juga adalah pengguna. Untuk rekod Timbalan Menteri, jawapan yang saya dapat adalah jumlah kutipan bersih cukai GST setelah ditolak refund. So itu adalah amat jelas. Jadi seperti mana yang saya katakan tadi, saya akan bagi yang the exact, because I don't have the amount now. Apa yang saya ada, yang seperti mana yang saya sebutkan tadi. Tetapi yang penting di sini ialah seperti mana yang kita sedia maklum bahawa pelaksanaan GST itu adalah lebih complicated sifatnya, kerana apabila kita memungut cukai, kita harus lagi membayar balik pada input tax yang patut itu
Ahli yang berhormat, berkaitan dengan isu yang lain, yang berhormat Arau, ya, berapakah kutipan hasil cukai perkhidmatan? Jawapannya ialah 11.78 bilion sehingga 2020. Berarti kita dapat mengutip cukai jualan ini setiap bulan lebih kurang plus minus lebih kurang 100 juta sebulan, dan dia menghampiri 12 bulan, 12 bilion bagi menghampiri Disember 2020. Pindaan 73A yang perlu dibuat pindaan ini untuk makluman yang berhormat, bagi memastikan orang-orang berdaftar yang seperti mana dibangkitkan dalam Arau, bagi memastikan orang berdaftar tersebut membuat potongan mengikut amount yang layak sahaja. Dan sebenarnya kita sedia maklum bahawa kita menghendaki supaya mereka tidak membuat penipuan untuk memastikan bahawa kerajaan dapat memusuhkan keputusan. Kenapa soal Yang Mohd Menteri, ya, adalah menjadi satu kesalahan daripada 73A bagi mana-mana orang yang yang cuba mendapatkan pemotongan cukai. Saya tanya, di manakah seksyen ataupun manakah peraturan kalau sekiranya pegawai ataupun kerajaan gagal kutip cukai, apakah hukuman yang akan dikenakan? Seperti kerajaan PA dulu tidak kutip cukai 3 bulan. Jadi 10 bilion. Siapa yang di bawah peraturan mana nak disalahkan? Adakah rakyat boleh kita hukum tetapi kerajaan sendiri yang melakukan kesalahan tidak dapat dihukum? Itu soalan saya. Itu kita jawab. Okey, terima kasih Yang Berhormat. Saya ada jawapan yang diberikan oleh pegawai di sini berkaitan dengan itu, ialah dikata itu adalah masa tax holiday 3 bulan daripada bulan Jun hingga bulan Ogos 2018 sebelum GST dimasukkan. Jadi itulah jawapan siapa bagi holiday kat kerajaan ni? Saya ingat itu saja saya pun menjawab sebagian besar daripada yang Mohd saya minta menjawab kata ini adalah kesalahan dan kami tindakan undang-undang. Boleh saya tanya? Terima kasih. Baiklah. Ahli yang berhormat, sekarang saya sebutkan masalah bagi majlis. Dan masalahnya adalah bahawa orang undang ini dimajukan kali yang kedua sekarang. Ahli yang berhormat yang bersetuju, turun kata bersetuju. Yang tidak bersetuju, turun kata tidak. Jadi, kalau bersetuju, maka undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Undang-undang bernama suatu akta untuk pemindahan akta cukai perkhidmatan 2018. Jadi, majlis dalam undang-undang proses. Pasal 1 hingga 21. Pasal 1 hingga 21 diminta masa hadapan nanti dimasukkan satu seksyen iaitu adalah menjadi kesalahan pada pihak kerajaan kalau kerana mereka tidak kutip cukai untuk mengisytiharkan tax holiday. Macam itu saja. Terima kasih. Menteri mahu menjawab? Atau tak perlu jawab? Jawab. Jadi, pasal 1 hingga 21 dengan itu jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Institusi saya mohon mencanangkan rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Okey, yang berhormat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Yang berhormat yang setuju terus kata yang tidak dikata tidak. Yang suara maka undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Majlis sidang ketiga sebagai majlis surat. Bacaan buat kalian ketiga.
Dan Tuan Yang Ketua, saya mohon memaklumkan bahawa satu akta yang bernama Rang Undang-Undang Cukai Perkhidmatan Pindahan 2020 memindah Akta Cukai Perkhidmatan 2018 telah dipertimbangkan dalam jawatan kuasa dan telah dipersetujukan tanpa pindahan. Saya mohon mencadangkan iaitu Rang Undang-Undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Saya mohon menyokong. Masalahnya sekarang ialah bahawa Rang Undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang oleh yang tidak dan suara Rang Undang ini dibacakan kali yang ketiga sekarang. Undang-undang bernama suatu akta untuk memindah Akta Cukai Perkhidmatan 2018. Dia 25/2020, Rang Undang-Undang Cukai Pelancongan Pindahan 2020, bacaan kali yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Yang Ketua, saya mohon mencadangkan satu akta untuk memindah Akta Cukai Pelancongan 2017 dibacakan kali kedua sekarang. Tuan Yang Ketua, Rang Undang-Undang Cukai Pelancongan Pindahan 2020 yang dicadangkan ini adalah bagi memindah Akta Cukai Pelancongan 2017, Akta 791 dengan tujuan untuk melaksanakan langkah cukai yang telah diumumkan dalam Belanjawan 2021, iaitu memperluaskan skop kenaan cukai pelancongan ke atas premis penginapan dengan tempah melalui pembeli perkhidmatan platform digital bagi menyamaratakan layanan cukai pelancongan sedia ada. Tuan Yang Ketua, saya memohon untuk menguraikan setiap pasal dalam Rang Undang-Undang ini. Rang Undang-Undang ini mempunyai 21 pasal seperti berikut. Pasal 1 dan 2 mengandungi tajuk ringkas dan tarikh permulaan kuasa akta yang dicadangkan ini serta pemakaian akta dan semua perundangan subsidiarinya di dalam dan di luar Malaysia termasuk ke atas pembeli perkhidmatan platform digital. Pasal 3 bertujuan mentakrifkan maksud pembeli perkhidmatan platform digital sebagai mana-mana orang yang membeli perkhidmatan berhubung dengan tempahan premis penginapan dalam talian. Pasal 4 bertujuan membina Seksyen 9 bagi memberi kuasa kepada menteri untuk mengecualikan mana-mana pembeli perkhidmatan platform digital daripada berdaftar dan memungut cukai pelancongan. Pasal 5 bertujuan membina Seksyen 13 bagi memberi kuasa kepada Ketua Pengarah Kastam untuk membatalkan pendaftaran pengendali premis penginapan sekiranya pengendali telah berhenti mengendalikan premis penginapan. Pasal 6 dan 7 Tuan Yang Ketua bertujuan memindah Seksyen 14 dan 15 berhubung peruntukan memberi pengeluaran invoice, resit atau dokumen lain kepada pelancong oleh pengendali premis penginapan dan pembeli perkhidmatan platform digital. Pasal 8 bertujuan membina Seksyen 18 bagi memberi kuasa kepada Ketua Pengarah Kastam untuk membina tempoh bercukai yang dipohon oleh pengendali premis penginapan dan menentukan apa-apa tempoh bercukai yang lain. Pasal 9 bertujuan membina Seksyen 20 bagi memberi kuasa kepada Ketua Pengarah Kastam untuk menaksir amount cukai pelancongan dan penalti yang kena dibayar oleh pembeli perkhidmatan platform digital. Pasal 10 Tuan Yang Ketua bertujuan memasukkan bahagian baru 5A yang mengandungi seksyen baharu 20A hingga 20K. Pasal 11 bertujuan membina Seksyen 24 bagi membolehkan Ketua Pengarah meluluskan permohonan pembeli perkhidmatan platform digital daripadanya penyata cukainya amount cukai pelancongan yang telah dibayar tetapi kemudiannya dibayar balik kepada You touch some nonsense, George. Right. Let this blow over. Give yourself a break. Break for it. Sorry, that's not my So I do that better. We're all so fresh out of books. Start asking questions. Start wondering. Just like you. Maybe that brain is coming. Grow into this. Who knows? Figure it's worth a try. Come on, let's go. You go the way of the donkey. Won't change a thing. Running won't change anything. He's all spiteful, Gina. You got something to prove to her? You love Jack. Okay, you're starting to bore me. Let's go. I'm not going anywhere. Then I'll make you.
Good luck. You got an itch for the truth, don't you? If you want to know who Regine is now, what she really fights for, just go and see her. At the very least, it mean a lot to you. Max? Tentang perkara berkaitan pembayaran balik, permintaan pengecualian atau perkara lain yang diteruskan oleh pengarah custom. Kemudian kedua, pasal 19 bertujuan membina Seksyen 69 yang menghendaki penerima harta yang dilantik oleh pemberi perkhidmatan platform digital hendaklah memberi notis kepada pengarah custom dalam tempoh 14 hari selepas pelantikan. Pasal 20 juga membina Seksyen 20 Talk. That's it. That's all I ask. Okay. Just gotta download things. Do what you gotta do. Pidaan lain yang tidak diperhatikan secara khusus adalah pidaan yang kecil atau bangkit. Poin kedua, saya mohon bicarakan. Saya menyokong. Yang berhormat, masalah di hadapan Majlis Jalanan Undang-Undang bernama Suatu yang membincang atas kaitan 2011 dikatakan kalian kerusakan dan terbuka untuk dibahas. Mungkin saya boleh gunakan kesempatan ini untuk merakamkan taksiat pada Allahyarham Profesor Diraja Tunku Aziz, seorang pendeta yang terkenal. Saya pernah membaca karya beliau semasa beliau sedia. Saya ini juga mengambil kesempatan untuk mengungkapkan satu karya ini aku dicipta oleh kelapa buat dalam jalur, kelapa jantan dibuat pilihan, usaha pembangunan dalam dunia supaya kemiskinan dapat terhapus. Saya mengambil kesempatan ini untuk berbahas dalam cukai pelancongan. Para speaker pada asalnya daripada Pulau Pinang. Saya tahu bahawa rata-rata kuasa ini What's next? Champagne? Black markets and cigars? No time to waste. Let's go. Take care, Max. Yeah, you too. Thanks for the help. Glad you got through that stubborn mule. Looks like I'm up to bat with him now. Gig closed.
menarik kereta. Semua benda ini bergantung kepada pelancong-pelancong. Pulau Pinang merupakan destinasi pelancong. Saya di sini consider beberapa benda ini. Kalau boleh saya merayu supaya kita memperhatikan, tidak menggunakan semua cukai-cukai lain saya tidak terbahas. Saya telah serahkan kepada penguruman lain. Tapi cukai pelancongan bukan saja di Pulau Pinang, di Melaka, Malaysia dikenal dengan banyak tarikan. So apakah rasionalnya kita menggunakan cukai pelancongan bila tidak ada pelancong langsung? Dan industri pelancongan baru saja mula hidup semula. Kita lihat, saya gembira kerana kemarin Menteri Pertahanan telah mengumumkan bahawa beberapa sektor akan dibuka semula. Pada masa sekarang, rakyat kita sedang berdepan dengan macam-macam masalah. So, mungkin tempahan sudah mula datang di tanah air kita. Hotel-hotel akan mula ditempah semula. Bukan saja di Pulau Pinang, di Kuala Lumpur, di Kelantan umpamanya. Banyak tempat-tempat tarikan, di Terengganu, di Melaka umpamanya, di Johor. Saya di sini merayu supaya menteri dapat menggunakan semula. Kalau kita ingin menggunakan cukai kepada digital provider, jangan kenakannya ke atas syarikat tempatan. Saya merayu supaya ini digunakan kepada syarikat-syarikat di luar negara. Itu pun bukannya ke atas rakyat Malaysia yang membuat tempahan, tetapi ke atas syarikat-syarikat digital provider di luar negara yang datang bertapak di sini, berniaga di sini. Karena kalau kita asyik menggunakan cukai pelancongan, cukai ke atas itu dan sini, saya rasa kita membebankan rakyat dan saya berterima kasih atas kesempatan diberikan. Untuk rayuan saya adalah supaya kita pertimbangkan semula. Terima kasih atas kesempatan diberikan.
say, Tuan Speaker, saya turun ini mengenai pembahasan pindahan akta cukai pelancongan 2019. Dan saya teliti dan juga mendengar dan terdapat beberapa perkara yang saya ingin iaitu pasal 2 memasukkan satu seksyen baru di mana terpakai juga perluasan skop cukai pelancongan di dalam dan di luar Malaysia, termasuk ke atas pemberi perkhidmatan digital oleh apapun kerajaan atau negara. Maksudnya bidang kuasanya melampaui sempadan extraterritorial jurisdiction. Dan persoalan saya, bagaimana enforcement ataupun terhadap pemberi dan perkara kedua yang pasal 4 dalam meminta seksyen 9 memberikan menteri kuasa untuk mengecualikan menteri perkhidmatan dan tidak besar dapat kita berikan kuasa dan kita dalam kita berikan panduan kepada menteri untuk melaksanakan tugas dan kita bagi selain cek apa yang boleh kita lakukan dalam perundangan dan sedemikian sepatutnya ada guideline supaya menteri boleh melakukan pasal ini memberikan satu kuasa yang mutlak kepada menteri dan seksyen 20A cukai pelancongan juga dikenakan atas levy ke atas pelancong yang menunjukkan di mana-mana premis perkhidmatan yang disediakan bagi perkhidmatan yang berhubungan dengan tempahan premis perkhidmatan dalam talian yang disebut anggota dan soalan saya, ini undang-undang percukaian undang-undang percukaian dikenakan diintroduce oleh Komisi Keuangan. Apakah garis panduan untuk kawal selia terhadap STRA, Short Term Residential Accommodation? Saya pernah mengatakan saya soalan itu kepada Menteri Pelancongan. Menteri Pelancongan mengatakan bahawa STRA adalah di bawah Menteri Kerajaan Tempatan. Bukti boleh tak? Ya, dan ya. Ini saya tanya pendapat yang berhormat. Kalau kerajaan boleh mengambil isu yang masih kita individu daripada kita menggunakan cukai daripada pihak-pihak yang belum bayar pendapat yang berhormat. Ini adalah satu cukai tambahan. Syariat baru dikenalkan terkait terhadap Airbnb dan sebagainya dan persoalan saya, where is your STRA guideline? Apakah guideline untuk satu presidential recommendation? Saya menanya soalan kepada Menteri Kerajaan Tempatan dan masih dalam peringkat perkhidmatan, masih belum ada garis panduan untuk kawal selia terhadap Airbnb. Dan pada masa ini kita keluarkan satu undang-undang percukaian untuk teks Airbnb dan juga pelancong-pelancong yang duduk dalam Airbnb. Ia bukan sahaja pelancong-pelancong asing, pelancong-pelancong domestik juga. Orang KL pergi melancong di Penang, duduk Airbnb, booking melalui Agoda juga akan dikenakan. Dan tak ada satu guideline pun untuk kawal selia Airbnb, tak ada satu kawal guideline untuk memberikan lisensi kepada Airbnb, tetapi kita mengenakan cukai kepada Airbnb. Itulah kita meletakkan pencukaian prioriti, tetapi kita ada satu garis panduan untuk pelesenan, tidak ada satu garis panduan untuk memberi
kamu sendiri sebenarnya. Itu satu kelemahan yang amat sangat kerana kita introduce satu pencukaian tapi dia ada garis panduan untuk kawasan industri ini. Dan saya rasa ini adalah satu perkara yang perlu diberikan penjelasan kerana ketidakselarasan Kementerian Kebakaran mengeluarkan introduce lead profiles, and you can come up with a simple KPI dashboard for the particular person. For example, if you have an opportunity, which is the project, you want to ensure you at least make 3 types of tasks before you move to the different stage. We call them as sales funneling. Each stage will have different probability percentage as well. So you could come up with that kind of the KPI dashboard with activity management. Followed by account and contact. Account is quite straightforward. These are the labels that are coming as the out-of-the-box function in Salesforce, but we can change them to customers to ensure it's more relevant to the business. And contacts are nothing but the people who work for the particular customer. So a customer can have multiple contacts. Same time, a contact could be a freelancer. So that's where they will engage with multiple customers. So we could create one-to-many relationship as well, one-to-one relationship. So in account and contact module is where you store all the relevant information of the customer, like where are they from, what are the projects they have done, who are the competitors, and so on. Thereby in context, you store more relevant information like name, email addresses, phone numbers, and etc. So in a customer, you will have more than one primary contact, and whenever you delete the parent contact, the customer's data will be still visible in Salesforce. Forward opportunity, to make it simple, is known as the project. So once you already have the lead converted to your customer, so in the customer you want to sell something, right? So that's where you leverage on opportunity module to come up with the standard fee and custom fee and provide the services and interaction within the project. And each product module can be scalable, depends on the need, and each customer can request for multiple products and so on. So all that interaction will take place in opportunity. So you already have a project, and you already know what are the product that you want to sell to them. That's why quotation module will be quite beneficial to the salesperson typically, where they can generate the quotations right away from Salesforce with a standard template already available, and that's still subject for the customization, where you can add more logos and so on. So quotation definitely undergo different funding processes. For example, you produce quotation 1 to the customer, they may not interest in the price, they request more discount. So you could close the same quotation, or you could just start from the scratch and provide them a fee. So in Salesforce, you can do the entire performance within the engagement activity and capturing all the interaction with the customers, including the quotation templates in the PDF file. Last one I would say is the products. So in the typical organization, the product will be the services or the actual physical item you're trying to sell. So each product will have their own attributes like the currency, what are the materials, what type, and so on. Those can be manageable within the standard or custom thing. And each product is tied to a multiple price groups. So for example, you would like to sell a product during Q4. There's a low season, so you will use a different price group with a greater discount rate, and vice versa if you want to sell in different months. So I hope these standard modules explain on high level what are the functions
So when I told the demo, you can understand. With this, we open the quiz 2. What are the advantages of software as a service, SAS platform? I believe I have shared the answers already in my couple of slides at the beginning, but feel free to share one or two, and then I will go into this. I didn't see any response so far. But what is the advantage of SAAS, right? That's the hard one. Yeah. Do you have any answer from the crowd? Easily scalable from Mrs. Kong. Okay, Mrs. Kong, you got a point. That's your right man there. Alright, and more? How many we have now? Hardware maintenance free from Jason Lee. Wow, Jason Lee again. Yes, yo. So I think we can show the answer to them. I think it's quite straightforward as well. So the first answer, yes, is totally scalable. SAS is known for, you pay as you go. For instance, when you implement the CRM, right, you will have 10 users at the beginning, and eventually you add more users. So when you add more users, that's where you're going to pay. So without subscribing to SAS, if you have a local CRM in place, you can put the license at once. So this is totally scalable. It's not only limiting to the license here, as well for the functionalities. So you could just sign up for Sales Cloud, but eventually you want so that's for example, our DKSS business, all our instances are relying on this. But saying that, if you want to have the information only located, for example, in Australia, they may have more restrictions, so we will subscribe to the service nearby in Australia or in Australia. Of the last Alright, that's very great. Thanks for that. Yeah.
Yeah. So let's take a look what is data. So everybody knows what data is about. Email address, mobile number, what are the competition they are looking at. But the sales force, data is more related to configuration. So when you say configuration, it should be standard or something. For example, actually quickly perform any so Salesforce main goal to ensure we focus more on the configuration. Yes, we try to do standard to make it. So for example, we configure so this one so each user will have different functions. For example, a manager will be able to see all the configurations. But the manager will so that's where rules are being the actual where the manager It's a mom you can make take down all the curtain. Đúng rồi. Buồn đâu má. Buồn điểm á mà hắn đâu trầu sang say. Cầm con à, có tiếng xuân à, hữu生苦啊。係喎，全部都係嚟緊啊。係咯，你有咩辦法？做咩唔係放上去啊？冇，要攞落嚟。Where's mommy 啊？ As well custom fields. You. Standard object you already have the internal fields, yeah. The field object for changing behaviors and metadata type, formula field or big fields, we call them for drop-down. And you also can add multiple custom fields along the way. So this will eventually ensure we are tracking all the data in Salesforce. So whenever you want to initiate any project, you ask the customers what are the reports they are looking at. Because they may not know what are the fields that they need in Salesforce. So based on the report, you will perform our big data. 你叫嗰個人佢攞個窗口布落嚟，而家話媽咪做講係乾嘅，OK 樣。你窗口布你叫人頭攞落嚟喎，係咪？媽媽咪做講好乾，OK 而家。You will have different type of customers. 而家媽媽咪做而家媽媽做。But you want to save your sales. 係啊，你好似係用啊。In account mode. So that's why you create multiple record types, and the record type will be available for selection whenever the salesperson or whoever has the access to account module to create an account. They will be given a two choice: one is the client account or the distributor account. So based on that, 應該冇啊，有啲羅啲嘛，羅啲咁咪食晒氣。The field, the group,同埋牛奶咯係。data they will be capturing for the client or person life. So vice versa for distributor, they will only see the fields that belong to the distributors in terms of tracking in Salesforce. Workflow and process builder, mapping is more to the automation. You want to ensure if a lead is created, you want to automatically send them a response email that somebody will be reaching out to them without having a user manually contact them or draft them an email. From CRM you can generate that, or whenever a quotation status been updated from approved can go ahead, the email can be triggered to the account owners saying that okay, you can go ahead and then perform process. Validation rules is one of the important metadata in Salesforce. For example, you can use this to ensure the data integrity are maintained. For example, in a contact field due to human error, you might want to enter alphabet. So before saving it, the record, the validation rule will trigger to ensure that the record will not be able to save until they key in the right format for the contact. So on the other hand, you talk about the development. It's straightforward, it's more using coding as well as installed application. In Salesforce, we use a programming language called SOQL. It's more to the Java scripting, but in lighter version. So based on that,
one of the modules that I just shared, later I'll be sharing during the demo, you will have the interface training. But there will be certain business needs required to, whenever users search, they want to see both link and contact together with their picture of the product and so on. That's where we build from scratch using the Visual Force page, we call them, using certain components like effects, triggers, and class is the backend team. So this is not limiting to the API integration. So whenever you want to integrate Salesforce to various ecosystems, Salesforce gives a great benefit of predefined API availability. That comes along with the security token. Yeah. So if you want to integrate Salesforce, for example, with the marketing cloud of Oracle, you can do that by having the integration up and run. The rest is more to how you want to manage the parameter, having both systems come together. The last one I would say is it's more to a self-understanding. Everything is the same, but you go to the data and you go down without any kind of identification. For example, you want to have a scanner in your phone, you go to Facebook for scanning. Stay in the environment. This is a great selling point of Salesforce. And I say that what are the main point one is the reason is if you have a custom requirement and it is not available to you before you do need with the app is available, that's great. To specify them to the database or even that's where you're more needs of your ability particular business. If you find the same function available, you can install that into your Salesforce. So definitely you go to the sandbox. I'll share what is sandbox. In a high level, if I look at Salesforce, is that either configuration. With this, let me share a bit on sandbox. So this slide objective is being shared of all of us here. The main reason is that whenever you want to integrate to Salesforce, the common question that you get is do Salesforce can we perform and the answer is that yes, that's an environment and we call that an. So I will want to talk about one particular type of sandbox. So from DKC standpoint, we do not have any full copy. I'll tell you the reason why. And we have one master copy per week. So we have about 6 instances. Each instance we have one master. So Available Pro, we don't have DKC for the community. We have multiple instances. So what are the problems? The copy is straightforward. You want to back up your data and current data. So whenever there is any issue or installation, we have full copy of the entire backup. So you could use full copy as well as multi-copy for many purposes as well as like. So once you do development, you develop off the entire So for developer pro and developer associate, we don't use them or another point to take note is that whenever you want to start the main reason is Salesforce servers will replicate all the backup of the data and it is available after God damn it! The copies of data, you copy the app and completely the entire data have it. That's the reason why we have 29 days as a refresh. Whereby for partial copy, yes, you will have a copy of the data as a metadata, but it's hard to scan
10,000 records per module. So for example, in a league, you only have up to 10,000 records, and it's applied the same for the rest of the module, inclusive of our customer. So Developer Pro and Developer, you don't have those much capabilities available. The main reason is sizing. So when you talk about sizing, full copy definitely you make 100% of production. Partial copy is either you have 5 GB or 2.5 million records across the you come from various modules, but the cap is up to 2.5. Whereby Developer Pro you only have 1 GB or up to 600K, and Developer Off so you see 200 MB of data. So in terms of cost, I want to cover in high level. The percentage that you see here, right, it totally depends on our contract with the principal sales force. And the percentage is based on all enterprises available in a particular or we call them as the use. So in nutshell, in this slide, I want to share that yes, for integration purposes, we do have partial copy available. We perform any development that we will off. Once we finish our time, we put it to the partial copy, have the end user to perform waiting. Once this is done, we put it. Alright, if there is no question, I can move to the next query. It is says of data processing. The relation over here. As I mentioned, you can use campaign to conduct your webinar, capture the lead, and so on. So typically from a campaign you can capture leads, and we need nothing without any engagement. That's why the engagement needs to take place, the activity, whether you cold call them, you send them multiple emails, or you set up one-to-one meetings. So once a lead becomes more potentially interested in our services and products, that's where the conversion process begins. The main definition of conversion is that you already have a lead, but you want to ensure that they become the customer, and you want to capture all this information. So with simple lead mapping, we need to say the information of the lead of the customers automatically create an account in SFPC with a one single click. Then go to the contact, the person name, the email address, match to the contact, and last but not least, we create a project. So basically, the project is where the entire sales activity takes place. Customer module, you could add more data of the customer, as we may not capture all the information from the lead level. How's business? Yes. Max tag rate like running not long. We need to provide them with quotation based on the product and services. That's where quotation module will come in place, followed by the products. So each project is to have multiple quotations, and multiple quotations will have multiple products. And one thing to add here, each product comes with a different price book as well. And we could maintain a standard price book based on the business. So this is a typical data flow from the sales cloud perspective. But out of these, right, there will be a scenarios where you need to capture different set of information. For example, you want to capture the information of RA, which is their renewal data, or their dash shares that they've been maintaining, or any customer services information. That's where custom modules will come in place. You can quickly create a custom module with your own themes and page layout, and you can have a relationship with any of these standard modules to ensure we have a big architecture flow within SFPC. So with this, if there is no questions, I move to type of reports available in Salesforce. Yeah, there are definitely more than 2, but the main 2 I would say is tabular report as well as matrix report. So the report are quite straightforward. Most of the users, they can do their own report as well. These are the BU's representative. We call them as a CRM gatekeeper. They will be the first person to tackle any queries from the end users and channel it to CIBC as a PCT. So we will have pre-defined report created for them as well. Tabular report, nothing but straight to the fields. You have the columns, but in Salesforce, we have a great functionality using the filters, and each report can be subscribed to this mailing to up on this daily basis, weekly or monthly. Metric reports, another way, you will have your column and row. The only difference, you can do the grouping. So if you want a group again, who created that, or the country based that, as well based on who created it. There are other reports as well, such as joint report.
That's why you can combine both tabular report and matrix report into one view or one component you say. So these are the standard report available, but definitely open to integration with other functionality that we have in DKSH, for example, Power BI or Data Lake, for instance. Alright, quiz 3. We see how many of us are still together with us. So which metadata can be used for segmentation of different type of customer in the account module, basically the customer module, such as client and distributor. So there will be two options. I believe shared the as well explained in my previous slides. Don't please at me if you get any answers on this. Alright, let's check. I think it will have some delay. Let's wait for a few seconds. So for those who have read the questions who are still listening, you can just feel free to type your answer in the comment box. Alright? I didn't see anything yet. For myself, I think C. Is it part of the answer? Owen, you're guessing all the right answers actually. Yes, it's C, record type. The reason being, record type is something like a catalog, if I put in a simple English. So you have a catalog for the same customers, but eventually they have different functions, right? Or different looks or shapes and so on. So that's where in Salesforce we have record type to differentiate between within the customer module, whether they belong to client or distributor. Okay. We have some answer A and C. Is that correct? From Nicholas Kong. Okay, C is correct, A is no, A is more on the workflow I would say, but with the configuration we can, for example in the record in the customer data, you have for example client field, right? So that's why we create workflow to ensure whenever there is a record being created with a client name or keyword, we will quickly update it into the record type of client. So I would say it's quite similar to that. So C is correct. And if I can navigate to the next answer, forward, it will be page layout. So you already have a catalog, but each catalog you want to see different fields, right? You want to see different look of the information. That's where you use page layout. So you differentiate client and distributor in Salesforce by creating a different record type. And when you choose client, you only see the field that related to the client's data. So in page layout, you can customize those fields or the field end. So thanks for trying. I'm sure that most of you will get the right answer here. So with this, based on the information that I shared earlier, it may be very text forms and straightforward. So I would like to play a quick video so you can see how it looks like in the visual mode. Please let me know if you can hear the sound here. Let's sell. Let's sell the way we want and connect to our customers how they want with Sales Cloud. Let's sell smarter and faster from anywhere. Make that Einstein smarter and lightning faster on one unified AI-powered platform, which also happens to be the world's #1 CRM platform, used by the fastest growing sales teams around, letting them sell smarter from lead to cash to loyalty. Because intelligence is built right into the sales process, automatically capturing data to gather insights like top leads, next steps, and suggested actions. A platform that fits the way you work, accelerating productivity from inside your inbox to out in the field. Different kind of field, but sure, there too, because the platform powers you from anywhere. A platform that personalizes the customer experience by providing a 360-degree view of your customer. So sales, marketing, and service are aligned at every stage, from lead to engagement to upsell to yes. We just landed a whale. And it's all built on the trusted and secure Salesforce platform, where clicks are as powerful as code, easily customizing every sales process. So you can integrate and connect anything,
Yes, anything. Even that. In fact, it's so advanced, you'll know in advance that it will continue to advance, releasing the latest advancements 3 times a year. Whoa. And you can easily plug in thousands of trusted pre-built sales apps and components from the Salesforce App Exchange, helping you close more deals anytime, anywhere. Yep, still there. Visit Trailhead to get started and learn how to sell smarter, faster, and the way you want from anywhere with Sales Cloud. Blaze your trail with Salesforce. Right, that's cool, right? I believe whatever that I shared earlier is more to the introduction and it will picturize in this video, yeah? So with this, it is a couple of slides on the introduction itself. So I just want to share straightforward as well those fundamental information about Salesforce. So now let me share the who are the brain behind our CSC SLTC team actually. So if you see, we have Ken. Ken is our manager who taking care of the entire operation as well in terms of support and projects. We have Suba and the rest of the team members, including myself, Neha, as well. So definitely you'll be able to see them through chat. If you have any question related to Salesforce, feel free to ping them, and eventually we work along with the various IT team in the KCSC. So what we already know who are us that providing the support and services to various views. The main service we provide will be from level 1 to level 3. If you navigate to service now, whatever the queries that are populating to assignment group business support, we are the team that behind them to ensure we provide the support in terms of investigating and resolving all. Apart from the support, we provide lead as well implement new projects. It could be from the demand level, CR that we are managing, as well usually work along with multiple vendors to ensure the products are being met with the business requirements in terms of the delivery and so on. And these are the basic and definitely will be evolving along the way. So with this, let me just share to you SFDC Salesforce footprint in GKFH. So basically, we have rolled out Salesforce since 2011. It's a global rollout to various customers and business. We had the help from external vendors to roll it out then, and then we have our internal team to continue any enhancements or new project as well. So up to today, we have about 1,400 end users counting, which shared across 6 instant, we call them, or 6 PUs. That may be known as PM, Performance Material, Tech for Technology, ACC for Healthcare, CG, Consumer Goods, Cummings, Common Fine Food, which is GFF. So with this slide, right, I just want to show what are the main group are using SFDC and any integration that so far we have engaged with particular BU from the SFDC perspective. So in terms of products, as I mentioned, it's quite straightforward. All our BUs are using Sales Cloud. In terms of modules, definitely they're leveraging on standard as well in custom. But the main group of users are using, for example, from PM, BU, from sales and sourcing as well in management team. Technology is sales and management team, but there are times where they eventually evolve to the engineers as well. HEC is more to the BD and management team. Cummings are same. CG and GFF are similar as well. Currently they can used by sales team as well as management team. So in terms of integration, for PM, we will have integrated SAPs. We have customer data being channeling. At the moment, we are working on the product pricing as well, invoices to be integrated with SFDC as well, to ensure it becomes one step as an eco model. We have Eloqua. Eloqua is enterprise marketing tools. Right? It has been there several years. Basically, they like to publish the campaign. The campaign data will be captured from the Salesforce campaign module. So when you go to Eloqua, it's more on personalizing touch, where they use for lead and contact. You send the email. Whenever the users are opening the email, you want to ensure to send a follow-up email that is relevant, so that it will increase the probability of converting them to the customers. UL Prospector is one of the omni-channel to capture the lead. So SME are using this to capture lead outside of the Salesforce, and they are having a test script
to push the information to Salesforce. But eventually, we are working on a real-time integration for the recapturing process for PM. For tech, we're using Adequa, which is quite similar with PM as well. We have SMT. So SMT is known for service management tool, typically used by site engineers to record their services towards the equipment in terms of repair or the upgrade certain parts, as well the total hours spent on the particular equipment by an engineer. So those information is pulled back to the Salesforce so that they can capture in the report as well in the dashboard. LinkedIn Sales Navigator is the one of the omnichannel as well to capture prospects using LinkedIn profile. A salesperson can subscribe to the LinkedIn and then they could go and add more connection. Since customer count's gone up, so my prices. Coincidence? So they can just go to LinkedIn, Let's see what's good. and just type, I need this product, a keyword. So based on that, it will populate whoever the recipient or whoever the person, an individual itself, posts those questions out. So that will bring a better prospect when they connect with a particular person to sell their the services or products. Power BI, obviously, cash product code is CPQ. So it is a new project they're working for direct reuse. So CPQ is more to the how they manage the product in the real time perspective, and it's more advanced if compared to the standard code module that we have, as it's come with the functionality that to see the cost not only from SMBC but touch base on the finance application as well. And eventually it will evolve from the standard functions to much more further to ensure the salesperson have all the information about the product, the finance they are evaluating in terms of the quotation and so on. So CG, we have contract lifecycle. It's an ongoing project as well, where we try to manage all the contracts with the customers and the information in terms of NDA documentation and so on being stored within SAPC itself. So the platform being sitting on top of Salesforce, but the entire process will take along with it. Alright, if there's no questions, I move to next slides. Salesforce Lightning migration. So as I mentioned, SAS products will always push new releases to ensure the performance are maintained along the way. The graph is on the top, so that it can still retain their place as number one CRM. So in DKSH, we have migrated a couple of views from classic interface. So basically, Lightning comes completely on the UI and UX perspective. So they will have a different user interface as well as experience as well, because it comes with different functionalities. So for example, in classic view is a typical Salesforce view or contact module. You will see the classic view is like this. And when we migrate to Lightning, you will have more lighter information with the relevant engagement within the single page itself. So far, we have migrated for 4 particular views, PM, ATC, Tag, and CG. And based on our current analysis, it has improved in terms of the speed and performance. So whenever user trying to load data or accessing the different record levels, the speeds are much more greater. And from the reporting perspective, it has added more functionalities like components, and each component will build a graph, a dashboard right away. It comes with more features like Kanban view and Salesforce. So I'll show them in my demo. So with this, is there any question? If no question, I can move to demo, and I still have 2 or 3 more slides here. Okay, there's no question forward, and you can explain. Alright, so logging to Salesforce for demo perspective, I like to use a web browser, and whatever that you'll be seeing here, just to set expectation, it will be similar in the mobile application as well, just that the layout might be changed based on your screen size. So by accessing Salesforce, for production environment, you use login.salesforce.com. For test environment, you just need to change login to
tes.salesforce.com. But there are instances where we use single sign-on, so you may have a dedicated URL for your sign-on. So once the user has been created, they'll be given their username and password. The moment they need it log in, they will be logging to their homepage. So this will be the standard sales demo of here. So the data that you will be seeing here is a dummy data. There is no interaction between other users. So this will be the standard interface once you log in. That will be seen. Let me explain the bottom one. This will be global search. So whenever you search for any record, that will be receiving lead or customers and so on, the record will be populated here. And they also can narrow down the searches based on each module if you choose to. So the tabs that you are seeing here are the modules that I just explained. In the home page, you will have certain components. You have the record type or something related to lead. Same applies for other modules as well. Before a dashboard, we'll go there one. So in the dashboard view, these are the separate dashboards that we can use with a simple click right away. So each dashboard is tabulated based on the report. So each report is generated with a different criteria. You put them into the dashboard. So whenever a user logs in, the dashboard will share across different level of users within the visibility access. So for example, if I'm a manager and log into Salesforce, I can see the lead status not only communicating to my lead, but the subcoordinator or the So those kind of information are achievable within this standard dashboard. And this dashboard are also scheduled to refresh within a certain interval. For instance, for this demo of I have scheduled for 3 hours. Each 3 hours the dashboard information will be updated. Or the users can choose to manually click on this side to have the information populated later. The dashboard can also be subscribed. Instead of having the users to log in to Salesforce to look at the dashboard, they can subscribe on a daily basis, weekly or monthly. Eventually, select the date where they want to receive this dashboard view within their email. So they can select for a particular date time and receive new views per email and a dashboard reply. So it applies to the automated reply type thing or whenever the users are manually reply based on the